ikan dia. Baik. Kata musannif, maka ketahui olehmu bahawa sesungguhnya hukum itu tiga perkara. Hukum itu tiga bahagi, tiga pembahagian hukum. Hukum makna apa? Hukum itu artinya satu keputusan. Artinya keputusan itu terbahagi kepada tiga. Apabila kita memutuskan sesuatu, seperti kita mengatakan 3 pinggan nasi kalau dimakan kenyang, itu satu keputusan yang dipanggil hukum. Adakah 3 pinggan itu diputuskan melalui syarak atau diputuskan melalui akal atau diputuskan melalui adat kebiasaan? Yang itulah pembahagian hukum. Seorang yang mandi terjun ke dalam sungai, kemudian dia kata tak basah, jadi apa keputusan? Keputusan akal bagaimana? Keputusan adat bagaimana? Itu dikatakan hukum adat, hukum akal. Sembahyang itu wajib atau tidak? Wajib. Siapa yang mewajibkan? Allah. Maka keputusan itu menurut akal atau menurut adat semata-mata atau menurut syarak. Maka itu dikatakan keputusan syarak. Maka keputusan itu dipanggil hukum dan terpecah, terbahagi kepada 3, yaitu akal, adat dan syarak. Baik. Maka hukum akal itu baru dibahaskan. Hukum akal itu apa dia? Keputusan akal. Maka hukum akal itu, yakni keputusan yang diputuskan oleh akal itu, artinya yaitu racan. Racan ini artinya ibarat atau ungkapan. Racan maknanya satu ungkapan daripada mengisbatkan, yaitu satu ibarat, satu ungkapan, satu racan terhadap perbuatan mengisbatkan. Mengisbatkan artinya mensabitkan. Seperti kita kata orang itu bersalah, itu mensabitkan kesalahan kepada si fulan. Alam ini baharu, mensabitkan baharu kepada alam. Si fulan itu berdiri, mensabitkan berdiri kepada si fulan. Itu dikatakan mensabitkan atau mengisbatkan. Mengisbatkan ini atas wazan af'ala yuf'ilu if'alan. Sabata artinya tetap. Kalau ditambah hamzah pada permulaannya jadi asbata, itu membawa arti me dengan an. Artinya mensabitkan. Asbata yusbitu isbatan. Baik. Maka mensabitkan itu adalah seperti kita kata tadi, si fulan itu bersalah, itu mensabitkan. Alam ini baharu, itu mensabitkan. Alam ini ada penciptanya, itu mensabitkan. Allah itu maha berkuasa, itu mensabitkan. Baik. Daripada satu perbuatan kita sabitkan tadi, alam ini baharu,
itu kita sabitkan baharu kepada alam. Allah itu qidam, mensabitkan qidam kepada Allah. Itu dikatakan mensabitkan atau mengisbatkan atau menafikan dia. Atau menafikan dia artinya menafikan satu perbuatan pula. Seperti kita kata alam ini tidak qadim. Tidak itu artinya menafikan. Allah itu tidak baharu, itu menafikan. Nah, itu dikatakan tadi hukum akal atau keputusan akal itu adalah mensabitkan atau menidakkan satu perkara terhadap satu perkara yang lain. Itu dia panggil hukum akal, yang mana keputusannya adalah akal. Akan tetapi akal ini dia tidak boleh menyendiri. Dia tidak boleh semata-mata akal. Walaupun namanya hukum akal, akan tetapi tempat berpijaknya adalah pada nas syar'i. Seperti mana Allah menyebutkan, innallaha ala kulli syai'in qadir. Sesungguhnya Allah Ta'ala itu atas tiap-tiap sesuatu maha berkuasa. Berkuasa artinya apa? Berkuasa pada mengadakan dan mentiadakan. Baik, mengadakan dan mentiadakan. Maka akal kita kata, selagi ianya adalah harus, maka Allah boleh menjadikan dan boleh mentiadakan dia. Apa dia? Alam contohnya. Lagi basah bagi orang yang masuk ke dalam air. Tak basah bagi orang yang masuk ke dalam air. Kenapa dikatakan masuk dalam air tidak basah itu adalah harus pada akal? Kenapa? Karena kita berpijak di atas nas, berpegang di atas nas. Allah mengatakan innallaha ala kulli syai'in qadir. Sesungguhnya Allah itu atas tiap-tiap sesuatu maha berkuasa. Sesuatu itu ditakrifkan oleh ulama asalkan perkara itu harus. Perkara mustahil, perkara wajib tidak termasuk di dalam syai'. Innallaha ala kulli syai'in. Syai'in makna sesuatu. Sesuatu itu membawa erti yang harus sahaja. Harus itu apa dia? Harus ada, harus tak ada. Contohnya alam ini, adakah wajib dia ada? Adakah mustahil dia ada? Tidak, harus ada, harus tak ada. Anak bagi seseorang mesti ada ke mesti tak ada kalau dia bernikah? Harus ada. Maka oleh kerana itu adalah dita'alluq oleh kudrat Allah. Allah boleh mengadakan, boleh meniadakan. Baik, kalau begitu boleh terjadi atau tidak? Tanpa perkahwinan seseorang itu mendapat anak. Dikatakan harus. Kenapa harus? Kerana menjadikan anak bagi manusia itu harus bagi Allah. Walaupun tanpa ibu dan bapa. Seperti Nabi Adam alaihi salam, tak ada ibu, tak ada bapa. Seperti mana Nabi Isa alaihi salam, ada ibu tak ada bapa. Itu artinya berkuasanya Allah Ta'ala. Maka akal mengatakan ada anak, tak ada anak, itu harus. Allah menyebutkan perkara harus itu adalah di bawah ta'alluq kudrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang masuk ke dalam air, dia kata dia tak basah. Saya berendam dalam air, bangun-bangun baju saya kering. Apa hukum akal mengatakan? Mustahil ke, harus ke, wajib? Kenapa harus? Sebab basah tak basah itu adalah perkara harus. Dan dia boleh diciptakan oleh Allah Ta'ala. Maka oleh kerana itu kita mengatakan pada akal perkara itu harus sahaja berlaku.
Tetapi kebiasaannya orang masuk dalam air, dia keluar basah ke kering? Basah. Maka wajib pada adat tapi harus pada akal. Wajib pada adat maknanya pada adat pasti basah. Kita terjun dalam kolam dengan baju-baju kita, keluar basah. Masuk orang lain 10 orang semua basah belaka. Tetapi kita tengok sejarah para aulia di tanah Melayu. Ada yang masuk dalam hujan tidak memakai payung, bawa pelita tapi tak padam pelita dan tak basah. Kita kata harus pada akal terjadi demikian, tapi mustahil pada adat. Kenapa kita kata begitu? Kerana takrifan masing-masing itu berbeza. Ya? Karena adat bergantung kepada kebiasaannya. 3 pinggan makan, kenyang ke tak kenyang? Dia kata saya tak kenyang 3 pinggan. Sako. Tak? Maknanya tak masuk akal, dia kata. Pada adat 3 pinggan itu mengenyangkan. Tapi terjadi sebaliknya. Kita kata mustahil pada adat tapi harus pada akal. Kerana boleh Allah menjadikan hatta makanlah banyak mana sekalipun dia takkan kenyang. Seperti orang yang kehausan di saat berlakunya sakaratul maut. Walau banyak mana air dituangkan dalam mulut, dia tidak akan menghilangkan dahaga. Maka harus pada akal. Pada adat mustahil, sebeldi tak kenyang juga perut dia, dah minum air tak hilang juga dahaga dia. Tapi Allah mengatakan demikian. Dan juga dikatakan oleh para alim ulama kita, dah ada di kalangan orang menghadapi sakaratul maut, mereka itu dituangkan walau dengan 7 lautan sekalipun tidak akan menghilangkan dahaganya. Itu kita kata apa dia? Itu mustahil pada adat, dia tak hilang dahaga. Tapi harus pada akal terjadi demikian. Karena menghilangkan dahaga ataupun dahaganya tidak hilang, itu adalah perkara harus. Dan Allah boleh menjadikan orang tak minum berhari-hari tapi masih tak haus, boleh atau tidak? Itu pada adatnya mustahil, pada akalnya harus. Kenapa? Innallaha ala kulli syai'in qadir. Pegang situ. Baik. Jadi mukjizat yang berlaku kepada para nabi, seperti mana tangan kita ni kita melihat kering je, macam mana tiba-tiba boleh keluar pula air daripada celah jari kita? Berlaku kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Makanan yang kita makan, hidangkanlah lauk sepiring, kemudian nasi tinggal sepinggan. Nak makan 100 orang, pada adatnya macam mana? Boleh? Tak boleh, melainkan makan sebiji seorang. Ambil sebiji, makan, sebiji, makan. Ini kuah colekkan jari, yang tu aja. Sulas nasi, colek ni, makan. Itu boleh. Tapi sehingga kekenyangan semua itu mustahil pada adat, tapi harus pada akal. Orang di hospital berhari-hari dia tahan ward, tak bagi makan, tapi boleh tanya kenyang atau tidak? Tak lapar. Artinya berlaku juga kerana innallaha ala kulli syai'in qadir. Kalau seandainya kita katakan pada akal mustahil, pada adat mustahil, apa kata ulama? Boleh menjadi kufur. Kenapa boleh menjadi kufur? Kerana menafikan mukjizat yang berlaku kepada para nabi yang mencarikan adat. Sebab itu hubung kait antara akal dengan adat tadi. Pada adatnya mustahil jari keluar air. Pada adatnya mustahil nasi sebanyak itu boleh dimakan sebanyak 500 orang. Pada adatnya mustahil pokok kurma dipanggil Nabi datang. Pada akal tidak. Kenapa? Karena itu perkara harus dan Allah boleh menjadikannya. Maka akal kita mengatakan harus terjadi. Dan karena itulah syariat kita pada hukum syarak wajib mempercayai berlakunya mukjizat yang mencarikan bagi adat dan harus berlaku pada akal. Baik. Ada satu wali Allah di Batang Kali, tak pernah nak menunjukkan kewalian dia. Tak pernah menunjukkan kewalian dia. Satu hari dia pergi mengajar ikut sungai. Rumah dia seberang sungai, jalan seberang sungai, jembatan sana dia kena berjalan dulu, pusing buat U-turn,
baru pergi tunggu bas. Tiba-tiba di sebelah stesen bas tu ada orang jual goreng pisang. Dia tak perasan kerana ada benda tertinggal dan dia tak teringat sebelah sini ni ada orang jual goreng pisang. Cerita ni makruf di Batang Kali. Kemudian dia tengok-tengok beg duit tak ada. Dia turun daripada bukit terus berjalan atas air balik ke rumah dia, ambil beg duit, dia turun balik, jalan atas air balik, tunggu bas. Penjual kopi pisang cakap, dia kata, tuan jalan atas air tadi. Baru dia perasan ada orang nampak. Dia kata apa? Mana ada? Ikan jalan atas air, manusia tak boleh. Saya nampak tuan tadi, tak ada. Mana ada? Saya ikut jalan sana. Menyembunyikan karamah dia. Kita kata apa? Boleh jalan atas air. Mustahil pada adat, tapi harus pada akal. Kenapa? Innallaha ala kulli syai'in qadir. Kalau mustahil lah berjalan atas air, maka ikan tu mustahil duduk dalam air. Oleh kerana itu dia mustahil cuma pada adat. Sebab itu dikatakan mukjizat dan karamah itu sesuatu yang mencarikan adat, merosakkan adat. Kenapa? Karena adat biasanya tidak boleh berjalan atas air. Itu berlaku kepada anak murid Syekh Muhammad Said Al-Linggi, mengaji dengan Syekh Muhammad Said, akhirnya pulang ke Indonesia dengan berjalan daripada Linggi sampai ke Indonesia di atas lautan. Ini berlaku zaman dulu, mencarikan bagi adat. Dia kata betul ke cerita ni? Tak percaya? Sudah. Baik. Tapi itu dikatakan karamah, mencarikan bagi adat. Luar biasa. Syekh Ahmad, mantan mufti kita dulu, ayah kepada Syekh Murtada, makruf cerita dia. Dia tidur, driver duduk belakang, dia mandu kereta, lepas tu dia tidur dekat Bukit Putus sambil kereta berjalan. Dia terkejut bila sampai ke rumah. Kita terkejut bila sampai ke Gaung. Dia terkejut sampai ke rumah. Sampai dah. Itu apa dia? Karamah atau tidak? Karamah. Pada adat ni macam mana? Gaung. Pada akal tidak mustahil berlaku demikian, kerana innallaha ala kulli syai'in qadir. Allah ada anak atau tidak? Allah tidak ada anak. Boleh tidak Allah menjadikan anaknya dengan perkataan innallaha ala kulli syai'in qadir? Tidak. Pada akal tidak boleh, mustahil. Kenapa pula? Karena akal kita mengatakan bahawasanya mustahil Allah memiliki anak. Kalau boleh, maka bertukar habis segala ta'rif, dan harus juga Allah bukan Tuhan. Akhirnya membawa kepada situ. Oleh kerana itu ulama kita dah dibuatnya kaedah bahawasanya cara pemikiran akal begini, cara menilai dengan adat begini, berpandukan kepada nas. Alam ini ada tak pencipta dia? Ada. Siapa nama dia? Allah. Adakah akal kita bagi tahu kita namanya Allah? Tidak. Siapa bagi tahu? Nabi kita. Hadis. Lagi siapa bagi tahu? Allah sendiri. Di mana? Al-Quran. Artinya akal itu ada sempadan dia. Tidak boleh melanggar batas. Kita boleh cari satu rumah. Orang kata rumah Ustaz Yusri. Kat mana? Cari dekat Temiang. Contoh. Bisa kan duduk Temiang. Contoh. Kat Temiang. Bagi dia direction dia, ikut kiri, masuk kanan, dah jumpa sampai jumpa apa masjid, jalan dalam lagi. Itu cari. Kita cari. Panduan tadi apa dia? Kaedah. Kaedah itu memandu. Ta'rifan daripada hukum akal tadi memandu untuk kita dapat keputusannya ini adalah hukum akal. Ulama kita buat untuk sampai kata ke rumah orang ini, direction dia macam ini, sini sana sini sana sini sana, akhirnya sampai di rumah. Tak pernah jumpa saya Yusri. Contoh, nak tahu dia tu macam mana, tanya dia, saya Yusri ke? Dia kata bukan. Tengok oleh pula, saya Yusri ke? Saya Yusri. Yang bagi tahu nama siapa dia? Kenal tak? Tak. Tapi beritahu siapa dia? Tuhan yang punya nama. Maka Allah Ta'ala menjadikan alam. Kaedah akal kita memikirkan alam ini baharu, dia baru ada berlaku perubahan. Setiap perubahan itu tinjau baharu, pasti ada pencipta dia. Siapa pencipta dia? Tengok apa kata Nabi, apa kata Al-Quran. Mana itu had akal kita.
Tak boleh lebih daripada itu. Pasti akhirnya pergi semula kepada nas. Baik. Itu kemakal. Baik. Kedua, seperti kata kita. Seperti kita kata. Ni bahasa kita lama. Seperti kata kita. Walhalnya seperti kita kata. Contohnya macam ini. Kita kata, alam ini tentu baharu. Alam itu apa dia? Alam ini artinya masih wallah. Lain pada makna masih wallah tu apa dia alam? Alam itu artinya tanda, alamat. Tanda. Tanda apa? Tanda wujudnya Allah. Nah, tanda kuasanya Allah. Tanda berkehendaknya Allah. Tanda ilmunya Allah. Maka itu dikatakan alam. Nah. Dan alam ini juga diitlak dikatakan kepada masih wallah. Masih wallah makna apa? Masih wallah artinya barang yang selain Allah. Sesuatu yang selain Allah, maka itulah dikatakan sebagai alam. Sebutlah apa sahaja. Dia kata dalam hati saya dia sebut. Sebut apa dia? Saya sebut Allah, Allah, Allah. Siapa yang alam? Sebutan itu yang alam. Tapi madlul atau ditunjukkan oleh Allah itu qadim lagi azali. Artinya apa? Allah itu lafaz. Lafaz bukan Tuhan. Yang ditunjuki oleh lafaz itu adalah zat yang qadim, yang wajibul wujud. Boleh faham tak? Ya. Hati kita berkata, apa jua yang terbit daripada manusia itu adalah makhluk Allah. Hatta sebutan Allah sekalipun. Kita duduk seorang-seorang sebut Allah, Allah, la ilaha illallah. Tuan-tuan kalau tengok dalam kitab Ad-Dusuqi, Hasyiah Ad-Dusuqi di bab yang terakhir, istighna dan iftiqar. Mana simpulan daripada itu? Iaitu dalam kalimat la ilaha illallah. Apa kelebihan dia? Sangat besar. Sebab itu jangan tinggalkan menyebut la ilaha illallah dengan ikhlas. Sebut sungguh. Dia kata saya tak tahu fadilat dia. Tak tahu fadilat tak apa. Tak. Lebih baik tak tahu fadilat. Tak. Tahu fadilat hari-hari mengira. Dia kata sesudah. Banyak pahala gini. Baik. Tak tahu. Yang penting kita tahu apa dia la ilaha illallah. Mana yang dikatakan nafi, mana manfi, mana isbat, mana musbat. Mana penafian itu? Apa yang dinafikan? Mana pengisbatan, pensabitan itu mana? Mana yang disabitkan? Jadi kelebihan dia kita tengok dalam kitab Hasyiah Ad-Dusuqi ala Ummil Barahin pada bab yang terakhir diceritakan kelebihan menyebut la ilaha illallah. Ya, sebab itu jangan tinggal pagi sebut la ilaha illallah. Dah, malam sebut la ilaha illallah. Ada kelebihan yang sangat-sangat sah. Sehingga kan disebutkan dalam kitab tersebut 70,000 la ilaha illallah akan mengkafarahkan segala dosa yang ada. Dah. Dan ulama kita disebutkan juga dalam Hasyiah Ad-Dusuqi, dia kata setelah selesai 70,000 untuk dirinya, maka dibuat 70,000 dihadiahkan pula kepada ibu dia, dihadiahkan kepada ayah dia, dihadiahkan kepada saudara mara dia. Ada 70,000 tersebut. Sebab itu dalam tariqah Ahmadiyah yang dibawa oleh mantan mufti kita dulu, iaitu Datuk Syekh Murtada, masuk je tariqah la ilaha illallah 70,000. Ada kasih bersih dosa dulu. Baik. Pengalaman kita macam-macam kan, ketika la ilaha illallah macam-macam. Kita sebut la ilaha illallah tapi fikiran kita ke lain. Maidin, Giant, tak. Baik. Seperti kata kita, alam ini tentu baharu. Masih wallah tadi, ya. Alam ini tentu baharu.
Begitu juga sikit saya tambah tuan-tuan, zikir Allah, kan? Zikir Allah. Allah tu apa dia? Ismul A'zam. Nama yang paling agung itu ialah Allah. Dia kata tak ada pahala. Tak, sebab pahala dia yang bagi. Ya? Yang cakap tak ada pahala tu yang bagi pahala, jadi memang dia tahulah pahala dia tak ada. Yang kita ni tak tahu. Yang kita tahu Allah yang bagi pahala. Kalau kita makan baca bismillah pun Allah kasih pahala. Kalau kita duduk dengan tujuan beriktikaf, Allah kasih pahala. Kita berjalan tak menyusahkan orang, Allah kasih pahala. Sebut Allah tak ada pahala. Kan? Tapi dia tak ada pahala, tak sebutlah dia. Kita sebut. Sebut Allah, Allah, Allah. Baik. Apa kata Nabi? Afdalu ma aqul wal anbiya'u min qabli la ilaha illallah atau kama qala. Seafdal perkataan aku menyebutnya dan para nabi juga menyebutnya. Apa dia? La ilaha illallah. Kalau Nabi menyebut, kemudian Nabi sebelum Nabi Rasulullah menyebutkan, berapa banyak Nabi? 240 ribu orang Nabi menyebut la ilaha illallah. Para awliya menyebut la ilaha illallah. Kita menyebut la ilaha illallah, tidakkah kita sama dengan dia menyebut? Sama tak? Kalau sama tu serumpun ke tak serumpun? Bayangkan yang itu aja. Baik. Dia tak nak sebut, suka hati dia. Dia kata sebut tahlil itu adalah perbuatan orang Hindu. Tak. Saya tak tahulah Hindu sejak bila dia tahlil. Ada? Tak ada. Dia tahlil dan kuil ramai-ramai. Ada? Tak ada. Ini satu pembohongan. Tahlil, acara tahlil adalah amalan Hindu. Tak. Satu fitnah kepada agama lain. Dia tak pernah buat, kita kata dia buat. Baik. Kalau begitu dia bukan Hindu, dia Islam. Sebab tahlil itu la ilaha illallah. Baik. Seperti kata kita alam ini tentu baharu. Alam inilah, iaitu masih Allah. Artinya barang yang lain daripada Allah pasti dia baharu. Baharu tu makna apa? Baharu ada. Artinya sebelum ini tidak ada. Alam ini, kalau dikatakan alam ini tentu baharu, artinya alam ini baru ada, sebelum ini tak ada. Bila tak ada, kemudian ada, pasti ada yang mengadakan dia. Maka akal kita tak sampai untuk kata siapa mengadakan dia. Rujuk kepada hadis, rujuk kepada Quran. Quran kata apa? Akulah yang menciptakan, yakni Allah. Nabi kata alam ini ciptakan oleh Allah. Akal kita mengatakan alam ini pasti ada penciptanya, maka pasti Allah Subhanahu wa taala, karena Allah yang mengatakan demikian. Sebab itu dikatakan alam ini baru ada, dulu tak ada. Setiap yang baru ada itu pasti ada penciptanya. Allah kata dia penciptanya. Maka kita katakan ini adalah satu pengisbatan, satu pensabitan dengan jalan akal berpandukan kepada nas. Baik. Dan iaitu tidak qadim, ini adalah menafikan. Tadi mengisbatkan. Ta'rifan hukum akal tadi mensabitkan satu perkara atau menafikan satu perkara tadi. Mensabitkan dengan kita mengatakan alam ini baharu, sabit. Tidak qadim, itu menafikan. Kedua-duanya adalah hukum akal. Baik. Allah mengatakan huwallazi khalaqas samawati wal ard. Dialah yang menjadikan langit dan bumi. Maka pasti langit dan bumi itu adalah sebahagian daripada alam. Kita mengatakan alam ini ada pencipta. Allah kata dia yang menjadikan. Di situ perkaitan antara hukum akal dengan nas syarak. Bukan semata-mata akal. Orang mengatakan pengajian sifat 20 ni adalah falsafah akal semata-mata. Itu kan pembohong. Kita dah kata tadi dah, asalnya daripada nas. Adakah Allah mengatakan Allah wujud, lawannya Adam? Allah ada, lawannya tak ada, mustahil tak ada, wajib ada. Adakah Allah ajar begitu? Ada? Bagaimana dia katakan ada? Wa'budullah wajtanibut taghut. Sembahlah Allah, lawannya jangan ikut taghut. Wa'budullah wala tusyriku bihi syai'a. Sembahlah Allah, jangan syirikkan. Lawan daripada sembah tadi mensyirikkan.
Maknanya kamu sembah, yakni mengesakan Allah Ta'ala, jangan syirikkan dia. Allah itu ada, lawannya tidak ada. Ibadah itu adalah mentauhidkan Allah, lawannya mensyirikkan Allah. Quran mengatakan demikian. Atas kaedah inilah ulama kita mengajar kita wujud, lawannya ada. Wujud artinya ada, lawannya tiada, berdasarkan kepada sembahlah Allah, jangan syirikkan Allah. Nah, Quran ada menyebutkan demikian, maka ulama kita ikut. Sebab itu akal tadi bukan akal semata-mata, tetapi berdasarkan kepada nas daripada syarak. Baik. Kemudian dan barang sebagainya dan contoh-contoh yang lain lah, dia kata itu dikatakan hukum akal. Dan iaitu hukum akal tersebut dipecahkan atas 3 bahagi, atas 3 pecahan. Hukum akal dipecahkan kepada 3 cabang, ya, dipecahkan kepada 3 cabang. Asalnya hukum, tulis hukum di situ, hukum pecah 3. Pertama, hukum tersebut dikatakan hukum akal. Kedua, hukum adat. Ketiga, hukum syarak. Hukum akal dipecah kepada 3 bahagian. Nah, apa dia? Wujub, istihalah, jawaz, ataupun wajib, mustahil, harus. 3 tu. Baik. Hukum adat juga terpecah kepada 3 juga. Wujub, istihalah, jawaz, sama dengan wajib, mustahil, harus, sama juga. Hukum syarak pecah 5. Apa dia? Wajib, sunat, haram, makruh dan harus. 5 tu hukum syarak. Hukum akal 3, hukum adat 3, hukum syarak 5. Baik. Yang kita bincangkan ni hukum adat ke, hukum akal ke, hukum syarak? Hukum akal. Hukum adat tak bincang kat sini, hukum syarak pun tak bincang dekat sini juga, tapi atas nama hukum tadi ulama kita sebut juga pembahagiannya. Baik. Jadi dia kata dan iaitu hukum akal itu dibahagi atas 3 bahagi, 3 pecahan, seperti yang telah tersebut itu, sebagaimana yang telah disebutkan pada perjumpaan yang lalu. Dan habis itu hukum akal. Ingat tuan-tuan, hukum akal tadi artinya iaitu satu keputusan dalam mensabitkan atau menafikan sesuatu terhadap satu perkara yang lain. Seperti alam ini baharu, itu mensabitkan. Alam ini tidak qadim, itu menafikan. Ya, baik. Itu keputusan berdasarkan kepada akal yang dipandu oleh syarak. Baik.